bin Syahri Bajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Sri Yang di-Pertua, soalan nombor 8. Tuan Yang di-Pertua, kerajaan telah melaksanakan pelbagai langkah bagi mempertingkatkan tahap kawalan keselamatan di sempadan negara termasuk di sempadan Malaysia-Thailand. Kerajaan juga telah mempunyai perancangan bagi menaik taraf pagar keselamatan yang sedia ada dan pembinaan pagar keselamatan yang baru di sempadan Malaysia-Thailand. Cadangan ini sedang diperhalusi oleh pihak kerajaan. Dalam melaksanakan perkara ini, isu-isu persempadanan juga perlu diambil kira dan pada masa kini kerajaan sedang dalam proses rundingan dengan kerajaan Thailand bagi mendapatkan persetujuan bersama berhubung isu penjajaran semula sempadan Malaysia-Thailand sebelum kita melaksanakan projek yang disebut tadi. Bacok. Terima kasih kepada Timbalan Menteri atas jawapan yang diberikan. Kita tahu Tuan Sri bahawa persempadanan isu yang berkait rapat dengan jenayah rentas sempadan ini di antaranya ialah pendatang asing tanpa izin, penyalahgunaan dadah dan juga penyeludupan senjata api. Dan ini adalah merupakan faktor yang mempengaruhi kadar jenayah yang sangat tinggi dalam negara kita. Dan yang paling membimbangkan ialah masyarakat sudah macam tidak berapa yakin dengan kawalan jenayah yang berlaku. Di kawasan saya semalam, dijumpai 4 orang mati dibunuh serentak. Jadi soalan saya ialah kalau dulu kita mendengar adanya ops laras, ops api, ops cantas khas yang dibuat oleh pihak PDRM dan Kementerian Dalam Negeri, soalan saya ialah sekarang ini apakah langkah kerajaan dalam mengembalikan semula keyakinan rakyat terhadap kawalan keselamatan dalam negara kita dengan operasi-operasi yang terbaru. Sekian. Terima kasih. Sebenarnya dalam hal menangani jenayah rentas sempadan, pertama sekali kita kena tutup sempadan kita. Dan apa saya sebutkan tadi adalah langkah yang paling utama untuk dibuat supaya kita dapat bekerjasama dengan kerajaan Thailand untuk sekurang-kurangnya menutup sempadan kita supaya tidak mudah dibolosi oleh anasir-anasir yang menjalankan aktiviti seperti pemandangan manusia, penyelupan manusia, penyelupan dadah dan juga aktiviti yang berteraskan kepada jenayah. Di dalam negara, kerajaan telah melanjutkan ops cantas untuk kali kedua, di mana ops cantas ini dilaksanakan oleh unit-unit daripada ibu pejabat polis yang dibuat secara bersepadu dengan jabatan-jabatan lain, di mana kita menumpukan pada kawasan fokus. Mungkin kawasan YB akan saya bincangkan dengan pihak polis supaya ditumpukan juga perhatian kepada kawasan YB. Memandangkan kes yang baru berlaku baru-baru ini yang disebut, kes tersebut masih lagi dalam siasatan. Kita belum tahu lagi apakah sebab utamanya, kenapa mayat jadi diletakkan di sana dalam keadaan yang begitu ngeri. Dan tak elok untuk kita buat spekulasi itu, kita biar polis siasat dulu. Jadi antara langkah lain yang kita buat juga adalah untuk mempertingkatkan lagi kerjasama di antara agensi kerajaan, agensi penguatkuasa kerajaan, di antara kerajaan Malaysia dan juga kerajaan Thailand. Baru-baru ini saya telah bersama dengan Yang Amat Perdana Menteri untuk rundingan bilateral di Thailand dan perkara ini telah ditimbulkan. Pihak Thailand sendiri akan mempertingkatkan kerjasama, kooperasi di antara pihak berkuasa atau pihak penguatkuasa Malaysia dan Thailand untuk bekerjasama dalam hal menteras jenayah rentas padan dan juga lain-lain gejala yang tidak diinginkan. Terima kasih. Berlanjutan. Terima kasih Tan Sri ini betul. Pak gaya cerita aktiviti seludup ni masih berleluasa dan mengikut prosedur untuk orang ramai nak cross ke Thailand, kita perlu melalui 3 pemeriksaan bermula dengan Agensi Kawalan Sempadan Malaysia AKSEM, Custom dan Pasukan Gerakan AM PJA. 3 layers dengan izin Tan Sri. 3 lapis tapi masih terlepas. Adakah penyeludup ni terlampau pandai ataupun integriti ni dipersoalkan? Saya ingin bertanya, berapakah jumlah kes penyeludupan yang telah berjaya digagalkan oleh ketiga-tiga lapisan ini? Terima kasih.
Terima kasih, Yang Mohamad. Dalam